Kata apa? Tak buka. Okey, sekarang kereta aku tengah proses nak turun enjin. Ni kereta member aku tak kuat. Oh wait. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, and welcome back to my channel, Ahmad Ashraf channel. Okay, setelah setahun aku rasa hampir setahun aku dah tak buat video pasal Kancil. So aku rasa untuk tahun ni, tahun 2021, pada musim perayaan ni, aku tegak hati nak buat video sebab Kancil aku tu pun dah 3 tahun start daripada pasang enjin terbaru sampailah sekarang. Don't mind yourself for the things and hours of outrageous fortune and consequences, sea of troubles and by posing in them to die to sleep pretends to dream other. You get the idea. A few inches later. Okay, kita tengok progress apa sekarang ni. Gearbox buka. Ni gearbox lama saja ni. Gearbox lama. 660. Buka gearbox 850, buka clutch plate 850. Itu buat overhaul. Teguk lah kan. Ini part-part ada sekarang ni lah. Dah tukar warna. So aku pilih warna ni dekat pada enjin dia tu. So nak tengok pada enjin dia tu. Oh my god! Wow! Ni sekarang ni fokus ngam tak ngam. Mengecik weh kalau ni. Dia tu kan tak nampak. Tapi warna hijau dia ni warna hijau gelap tau. Macam mana nak tunjuk dengan orang? Susah tengok. Lepas tu komen ada advice aku suruh beli sampo hose complete set. Yang ni boleh nampak dari jauh. Color ni lah. Ini nice. Ni barang yang aku beli lah. Ada beli grounding cable. Lepas tu beli yang gearbox, coolant. Lepas tu aku ada beli blow off susu ayam tu ni. Tu semua yang dia mounting. Mounting. Okay, ni dah ada. Generasi Autosport 08 2624 027. Owner dia Fikri Fikri. Jangan salah owner pula. Okay. Bengkel ni dekat kawasan industri dekat Senawang, Taman Tasik Jaya. Okay lah, kita balik. Nak raya dah.
graduation day. NANI?お前はもう死んでいる。The next morning. Hari ni hari yang dinanti-nantikan.